Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM merakamkan ucapan tahniah kepada Ahli Parlimen Kepala Batas Datuk Seri Rizal American Nine American yang dilantik sebagai Menteri Belia dan Sukan yang baru. SAM percaya beliau akan mendapat memacu sukan negara ke arah kecemerlangan lebih tinggi. Dan saya rasa pemilihan beliau sebagai Menteri Belia dan Sukan memang sesuatu tindakan yang amat tepat dan calon yang cocoklah saya rasa. Kerana kalau kita nak bandingkan dengan keupayaan beliau untuk bersama dengan belia dalam Kementerian Belia dan Sukan, saya rasa memang beliau mempunyai pengalaman yang cukup luas. Dan insyaAllah kami keluarga SAM akan bekerjasama, membantu, memberi buah fikiran kepada Datuk Seri Rizal dalam pembangunan sukan. Dan beliau turut menambah, seperti amalan-amalan sebelum dalam ini. Dalam masa sama, SAM turut mengucapkan tahniah kepada Senator Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal yang dilantik sebagai Timbalan Menteri Belia dan Sukan.